Di antara masalah ialah penyelewengan yang berlaku dalam pemberian kontrak. Kita juga dapati bahawa kadang-kadang kita dapati seseorang pegawai memegang sehingga 68 jawatan dalam berbagai syarikat, dan ini juga akan dikurangkan mengikut keperluan. Kita tak akan lebih daripada 5, bahkan kita tidak galak ada memegang 2 jawatan ataupun 3 jawatan. Sepatutnya memegang 1 jawatan saja, tapi kita tidak dapat elak daripada setengah pegawai yang perlu pegang jawatan dalam anak syarikat milik kerajaan. Kita juga bersetuju supaya pegawai pentadbiran, iaitu menteri-menteri, timbalan menteri, setiausaha politik dan sebagainya, hendaklah isytihar harta mereka, dan pengisytiharan itu akan disampaikan oleh kepada Perdana Menteri. Tetapi Perdana Menteri tidak boleh simpan maklumat yang diterima, kerana laporan itu juga akan disampaikan kepada agensi yang bertanggungjawab berkenaan dengan pencegahan rasuah. So Perdana Menteri tidak boleh sembunyi rasuah yang dilakukan oleh pegawai-pegawai ataupun anggota pentadbiran yang lain.